Sekarang hari-hari kita dengar tentang risiko strok haba. Dikatakan kalau cuaca dah sampai 37 darjah, 3 hari sekolah akan tutup. Jadi saya nak share pada anda macam mana anda boleh elak daripada kena strok haba, dan especially kita nak elak anak-anak kita lah ataupun orang yang warga tua daripada terkena strok haba ni. Jadi anda tengok video ni sampai habis. Hai, saya Min Kamarudin dari channel Ultimate Vitamin, dan dalam channel ni saya berikan info tentang permakanan semula jadi dalam bentuk suplemen, vitamin yang berkualiti, selamat, dan yang penting ada banyak kajian sains yang menyokongnya. Kalau anda first time tengok video ni, pastikan anda klik butang subscribe dan komen saya dah subscribe. Simptom anda dah terkena strok haba ialah suhu badan yang tinggi lah, hingga boleh mencecah 40 darjah Celsius. 40 darjah Celsius ni tinggi tau. Dan kalau boleh kita tak nak lah. Sebab apa? Sebab sel-sel kita bila lebih pada 40, dia boleh jadi rosak. Kita tak nak benda tu. So apa yang anda boleh buat? Anda boleh amal, ataupun ibu bapa anda boleh amal, ataupun anda boleh bagi kepada anak-anak anda supaya boleh terhindar daripada gejala strok haba. Pertama, memang dicadangkan kita minum banyak. Sekarang ni dicadangkan sampai 2 liter sehari. Tapi kadang-kadang kita tak minum air sebanyak itu. Lepas tu 2 liter tu bukan dicadangkan air manis, itu adalah air putih. Jadi salah satu cara anda nak simpan air dalam badan dengan lebih lama ialah dengan mengamalkan produk yang mengandungi elektrolit. Elektrolit ni dia berfungsi macam unta yang menyimpan air dalam bonggol dia, yang mana unta tu boleh berjalan lama di padang pasir. Jadi amalkan produk yang berasaskan elektrolit, tapi kena pilihlah. Kadang-kadang dia cakap ada elektrolit tapi benda tu tak function seperti ada elektrolit. Jadi kita bagi kat anak kita, kita pun ambil tapi masih rasa terlalu haus dan dehydrate. Jadi kalau nak produk yang betul-betul ada elektrolit yang berkualiti, boleh berfungsi, anda boleh klik link yang saya sediakan di bawah. Yang kedua, kena amalkan vitamin C. Kenapa? Sebab bila kita terdedah dengan strok haba, apa simptom yang biasa kita rasa ialah kita akan terkena batuk selsema dan panas lah, demam. Jadi bila macam tu, kita nak elak dan kita nak protect diri kita daripada serangan-serangan bakteria ataupun virus luar yang menyebabkan kita kena komplikasi lain pula. Jadi demam, lepas tu kita jadi berparu berair, kita berlaku inflamasi, jadi berhingus, batuk, dan adalah terkena benda-benda lain supaya kita tak nak terkena benda tu lah. Jadi kena amalkan vitamin C. Sebab vitamin C, fungsi utama dia adalah untuk menghasilkan antibody, sistem pertahanan dalam tubuh kita. Itu adalah asas pembentukan kepada sistem pertahanan tubuh kita. Tapi tubuh kita tak boleh nak hasilkan vitamin C sendiri. Jadi kena ambil vitamin C yang ada bioflavonoid, vitamin C yang tahan lama dalam tubuh, bukan makan terus hilang. Sebab vitamin C hanya boleh diserap dalam 100 ke 200 mg sahaja tau dalam masa sejam. Jadi kalau kita ambil lebih pun tak guna, melainkan dia ada teknologi sustain release. Jadi anda klik link di bawah dan saya boleh kongsi kepada anda. Yang ketiga ialah bila kita kena strok haba, benda berkaitan panas, demam, selsema ni, kita akan rasa sakit kepala, kita akan rasa ada selsema, sakit tekak, jadi boleh jadi peparu boleh berair. Itu adalah simptom kepada inflamasi, radang. Jadi apa yang kita kena amal supaya kita boleh protect sel-sel kita daripada berlaku radang? Kita kena amalkan omega 3. Omega 3 memang sangat berfungsi, bagus untuk anti radang, anti bengkak dan juga anti inflamasi. Jadi ini 3 produk yang anda boleh amalkan, bagi pada family, bagi kepada anak-anak, mak ayah, supaya mereka boleh elak daripada terkena. Sebab kadang kita memang kerja kat luar, selalu duduk luar, takkan nak duduk dalam rumah je kan, jadi tak sesuai lah. Jadi kena ambil produk-produk ni sebagai protection. Kalau anda nak produk ni dengan harga yang terbaik, segera, pengambilan yang berkesan, yang penting after sale service yang berterusan, yang mesra, anda hubungi saya, klik link di bawah dan saya akan kongsi kepada anda. Bye.